Saya timbalan Presiden uh, Bersatu. Jadi kena tanya pengurusi PN lah. Macam mana bocor saya tak tahu ada surat tu. Betulkah ada surat tu? Jadi saya tahu. Apa surat yang bocornya surat apa? Oh gitu? Hmm. Kita tanya Susi Agong ada? Agung. Susi Agong? Susi tak ada. Susi Agong ada? Tak jawatan. Kita tanya Susi Agong. jawatan. malam ini ada... Oh ya, Susi Agong dah letak jawatan eh. Okey, okey. Bukan macam tu Adakah Datuk Sri dijemput untuk menghadiri ah. macam ni lah soalannya Jemput pun tidak nak suruh hadir ni macam mana Okey Datuk Taki Ini timbalan Siusa Agung hmm. Perikatan Nasional Yang belum letak jawatan Okey Yang berhormat Datuk Sri Ketua Rakan-rakan ahli-ahli parlimen Soalan ini memang soalan yang dijangka Tetapi bagi kami lah Semua kami dalam Perikatan Nasional Apa yang berlaku ni Kalau boleh diibaratkan Dalam pepatah Melayu disebut Ribut dalam secawan kopi Benda kecil je Tapi kalau ribut dalam secawan kopi tu Terkeluar Dan apa ni menjadi membesar Itu salah siapa Mestilah Salah orang yang menguruskan Ribut itu gagal menguruskan ribut itu supaya tidak keluar membesar keluar daripada cawan bermakna isu ini adalah isu dalaman perikatan nasional tak sepatutnya menjadi satu isu negara ini kita bincang isu negara ini isu dalaman satu coalition of uh, political party itu saja tapi tadi saya beritahu saya semar dengan Indra Mahkota saya kata apa yang boleh kita sebut sekarang ni, everything appears to be public now. Everything appears to be public. Benar-benar ni semua benar dah jadi public. So the best comment is no comment is the best comment. <laughs> semua dah. Uh, apa ni saya punya press conference pun lebih daripada satu jam. Saya menghuraikan mengenai perlembagaan Perikatan Nasional dan then sebagaimana yang sudah kita sebut tadi surat-surat yang sepatutnya personal letters daripada seorang presiden parti kepada tiga presiden parti dan surat daripada satu presiden parti kepada tiga presiden parti yang lain tu sepatutnya menjadi satu yang very private and confidential telah menjadi public so apa ni dia panggil document speaks louder than words ya dokumen itu bercakap lebih kuat daripada perkataan perkataan tapi sebagai uh, orang yang bertanggungjawab saya boleh jawablah tadi bahawa apa yang dibuat oleh pihak kami dalam Perikatan Nasional yang masih lagi wujud uh, yang dah tak wujud tu pengurusi Perikatan Nasional pada 30 hari bulan Disember 2025 telah secara rasminya membuat satu surat dan kenyataan media beliau telah meletakkan jawatan berkuat kuasa 1 Januari 2026. Bukan saja letak jawatan, effective dates pun diberikan di situ. Itu 30 hari bulan 12. 31 hari bulan 12, pengurusi Perikatan Nasional yang meletakkan jawatan ini telah menulis surat yang saya boleh confirm kepada Presiden PAS. Tapi saya percaya kepada semua Presiden parti-parti dalam Perikatan Nasional bahawa dia Mengesahkan meletakkan jawatan berkuat kuasa 1 Januari 2026 Dalam konteks Presiden PAS Saya boleh mengesahkan Beliau menjawab surat itu Pada 31 hari bulan itu juga Menjawab surat uh, pengurusi Perikatan Nasional Mengucapkan terima kasih Dan uh, mengucapkan penghargaan atas Segala jasa bakti dia sebagai pengurusi Perikatan Nasional Dan menerima baik menghormati keputusan dibuat. Itu benda-benda yang berlaku ya. Jadi dalam perlembagaan ini saya terpaksa ulang sekali lagi lah. Oleh kerana perlembagaan kita ni satu perlembagaan yang lengkap yang baik. Ada peruntukan, there is a provision di dalam peruntukan ini yang mengatakan bahawa apabila berlakunya peletakan jawatan, terutamanya pengurusi yang sepatutnya memanggil satu-satu mesyuarat, dia meletakkan jawatan di kalangan presiden-presiden atau parti-parti yang ada dalam Perikatan Nasional itu boleh meminta supaya diadakan mesyuarat uh, luar biasa bukan luar tapi ini luar biasa MLB mesyuarat luar biasa ya dalam peruntukan 122 ni jelas Mesyuarat luar biasa majlis tertinggi boleh diadakan atas permintaan bertulis kepada setiausaha agung dari sekurang-kurangnya separuh dari jumlah parti-parti anggota dalam perikatan nasional. Maksudnya apa? Sekarang ni dalam perikatan nasional ada empat parti. Bersatu, PAS, Gerakan dan MIPP. Peruntukan 12.2 kata kalau separuh daripada jumlah parti ini meminta diadakan, maka setiausaha agung perlu mengeluarkan surat notis memanggil mesyuarat luar biasa itu. Jadi ini yang berlaku. Pada 7 hari bulan 1, I remember correctly. 7 hari bulan 1 tahun 2026, Presiden Gerakan telah menulis surat. Kepada siapa? Kepada Pejabat Setiausaha Agung. Bukan Setiausaha Agung, Setiausaha Agung tak ada. Pejabat Setiausaha Agung. Meminta supaya dipanggil mesyuarat luar biasa 7 hari bulan 1 tahun 2026. Kemudian 10 hari bulan 1 tahun 2026, Presiden PAS juga menulis surat yang sama kepada semua ahli-ahli majlis tertinggi. Di alamat kepada semua majlis tertinggi. PAS meminta diadakan mesyuarat luar biasa ataupun mesyuarat tergempa. Jadi apabila dua parti ini telah meminta mesyuarat luar biasa, sudah cukup lah. Maka mesyuarat ini dalam tempoh 14 hari setiap usaha perlu memanggil mesyuarat ini. Kalau setiap usaha tidak ada, yang ada adalah timbalan setiap usaha go. Jadi sekarang ini atas dasar perlembagaan Setiausaha Agung pada 23 hari bulan Januari still within 14 days ya still within 14 days sebab 10 hari bulan yang mencukupkan dua parti ini 10 hari bulan 23 hari bulan Timbalan Setiausaha Agung mengeluarkan satu surat memanggil mesyuarat luar biasa Majlis Tertinggi Perikatan Nasional apa tujuannya ialah tiga agenda saja Agenda yang pertama melantik di kalangan timbalan pengurusi Perikatan Nasional yang ada pada malam itu siapa nak jadi pengurusi mesyuarat sebab pengurusi Perikatan Nasional tak ada. Yang kedua meneliti surat peletakan jawatan pengurusi Perikatan Nasional sama ada nak diluluskan atau tidak sebab Perlembagaan Perikatan Nasional kata Seorang pengurusi perikatan nasional bila dia letak jawatan, peletakan jawatannya mesti diluluskan bukan di di disahkan, diluluskan. Ha, ini ada dalam dalam ni. Uh, jelas ya. Eh? Sekiranya pengurusi Perikatan Nasional meletakkan jawatan, peletakan jawatan itu hendaklah berkuat kuasa selepas mendapat kelulusan Majlis Tertinggi. Jadi agenda yang kedua should be sama ada meluluskan atau tidak. Itu dah masuk dalam surat notis mesyuarat luar biasa. Dan agenda yang ketiga, memilih pengurusi Perikatan Nasional yang baru tertakluk kepada agenda yang kedua. Kalau mesyuarat MT tak lulus, maka dia kekal sebagai pengurusi. Kalau mesyuarat MT ini lulus, maka barulah datang agenda yang ketiga melantik pengurusi yang baru very simple and very straightforward semua orang boleh faham perkara itu okey siapa yang perlu dipanggil untuk hadir dalam mesyuarat majlis tertinggi mesyuarat luar biasa majlis tertinggi sudah tentulah ahli-ahli majlis tertinggi siapa ahli majlis tertinggi yang ada sekarang ini pada pemahaman kita Ahli majlis tertinggi yang layak untuk hadir dalam mesyuarat luar biasa ini adalah ahli majlis tertinggi yang tidak meletakkan jawatan. Yang tidak meletakkan jawatan ialah empat orang timbalan pengurusi. Siapa? Presiden PAS, Presiden Gerakan, Presiden MIPP dan timbalan Presiden Bersatu yang menjadi timbalan pengurusi Perikatan Nasional. Empat orang. Kemudian Timbalan Siok Sagung sebab Siok Sagung tak ada. Bendahari Agung tak ada, tak dipanggil. Ketua Penerangan pun menarik diri meletakkan jawatan, tak dipanggil. Nah. Ketua Pengarah Pilihan Raya dipanggil. Ketua Wanita PN dipanggil. Ketua Pemuda PN dipanggil. Dan lapan orang wakil setiap parti. Ha? PAS dua orang, uh, bersatu dua orang, gerakan dua orang, MIPP dua orang jumlahnya 16 orang yang dipanggil jadi itulah yang dipanggil ha, jadi ada macam-macam pandangan dibangkitkan kenapa pengurusi, mantan pengurusi Perikatan Nasional tidak dipanggil dan beliau juga merupakan presiden bersatu jadi pada pandangan kami yang kami faham berdasarkan perlembagaan ini pengurusi Perikatan Nasional sebelum ini ataupun yang meletakkan jawatan itu sudah tidak lagi menjadi ahli majlis tertinggi Perikatan Nasional. Kerana dari segi undang-undang, seseorang yang meletakkan jawatan, on top of that, dia bukan saja meletakkan jawatan, meletakkan satu tarikh berkuat kuasa peletakkan jawatan. Itu dalam surat tu jelas, berkuat kuasa Januari 1 atau 1 Januari 2026. Jadi pada pandangan kami, bukan saya, peguam-peguam kita, ada satu konsep dalam undang-undang dia sebut functus officio. Functus officio ni sudah diambil kira. Walaupun perlembagaan kata perlu mendapat kelulusan Majlis Tertinggi Perikatan Nasional, itu hanya formaliti saja. Formaliti untuk mengesahkan lagi peletakan jawatan 1 Januari itu. Tapi dari segi surat peletakan jawatan itu pada pandangan kami, selagi tidak di to prove otherwise tidak dibuktikan sebaliknya itulah pandangan saya rujuk pakar-pakar perundangan janganlah tanya pula pakar perundangan mana pakar perundangan pakar perundanganlah jadi itulah keadaannya namun demikian pada uh, Dua hari yang lepas tiba-tiba kalangan presiden-presiden parti anggota Perikatan Nasional selain daripada Bersatu telah menerima satu warkah surat daripada Yang Berhormat Presiden Bersatu bukan Perikatan Nasional. Presiden Bersatu telah menulis surat kepada semua presiden-presiden parti anggota PAS Gerakan MIPP ada dalam surat tu address memanggil ketiga-tiga apa ni, uh, presiden ini hadir dalam satu mesyuarat yang dipanggil mesyuarat pre-council saya duk cari dalam perlembagaan ini tidak ada uh, apa-apa premis yang menunjukkan tak tahulah atas apa asas adakah atas asas majlis presiden Perikatan Nasional setakat yang saya tahu tak ada lagi tak pernah ditubuhkan walaupun ada dalam perlembagaan kita Majlis Presiden sudah ada Tetapi tidak pernah ditubuhkan Tak tahu siapa dalam itu Dalam sebagai pengurusi dan sebagainya Memang ada Fasa 7A ini Majlis Presiden Setakat yang kita semua maklum Majlis Presiden Perikatan Nasional Tidak pernah ditubuhkan Jadi boleh jadi panggil untuk minum kopi itu Saya tak tahulah Tapi yang uh, agak seriusnya dalam surat tersebut, Yang Berhormat Tan Sri Presiden Bersatu menyatakan bahawa mesyuarat luar biasa yang dipanggil oleh Timbalan Setiausaha Agung adalah tidak wajar dan sepatutnya dibatalkan. That is the that was the very word digunakan. Adalah satu tindakan yang tidak wajar dan sepatutnya dibatalkan mesyuarat luar biasa ditetapkan pada 29 hari bulan Januari iaitu hari ini jam 8.30 pagi bertempat di 8.30 malam bertempat di Ibu Pejabat Parti Gerakan Rakyat Malaysia di Ceras Jalan Pudu Ulu di Ceras yang sepatutnya ada pada malam ini pada pandangan Presiden Bersatu perlu dibatalkan jadi atas dasar itu Timbalan Setiausaha Agung Perikatan Nasional dalam keadaan untuk mengawal ribut dalam cawan ini telah mengeluarkan satu notis membatalkan call off the meeting tonight ha, membatalkan itu atas dasar macam mana nak buat mesyuarat sebab presiden-presiden parti anggota tiga lagi ini telah dipanggil pada tarikh yang sama masa yang sama tetapi di tempat yang berbeza tak mungkin satu orang boleh hadir pada tarikh yang sama tempat yang sama di dua lokasi yang berbeza jadi itulah rasional kita membatalkan ataupun membatalkan semula. Ya surat yang saya baca itu di kediaman saya bukan saya lah dia lah. Oh, saya tak ada maklumat itu sebab itu very special, very uh, apa ni private. Saya setakat ni Sebelum dapat mengesahkan sama ada nak hadir atau tidak. Yeah. Ya. Yeah. Mhm. Mm Konsensus yang mana? Yeah. Which, which part of the letter? Be precise. Ya. Yeah. Kalau saya boleh ingat uh, surat itu uh, beliau mengatakan bahawa daripada perbincangan ini mengesahkan bahawa pengurusi jawatan pengurusi Perikatan Nasional dimansuhkan dan isu pelantikan pengurusi Perikatan Nasional tidak berbangkit lagi. Saya merujuk saya melihat juga surat daripada Presiden PAS kepada Presiden uh, Bersatu Tan Sri Muhyiddin. Presiden PAS menyatakan bahawa sepanjang berada dalam per pertemuan pada 16 Januari 2026 itu isu berkaitan kedudukan pengurusi Perikatan Nasional tidak dibincangkan, tidak disentuh langsung. Apatah lagi keputusannya tak bincang the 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 that particular issue was never raised during the discussion. Jadi tak timbullah keputusannya. Dan uh, kalaupun kalau pun itu dianggap satu benda yang uh, dipercayai diputuskan, Presiden PAS dengan jelas mengatakan bahawa PAS tidak bersetuju pengurusi Perikatan Nasional Perjawatan itu dimansuhkan. Ianya mesti kekal sebagaimana ada dalam perlembagaan Perlembagaan dengan jelas menyatakan bahawa uh, Perikatan Nasional ditadbir oleh satu majlis tertinggi ya. Segala urusan Perikatan Nasional hendaklah ditadbirkan oleh majlis tertinggi Yang berfungsi sebagai badan tertinggi Perikatan Nasional uh, Majlis tertinggi hendaklah mengandungi pengurusi, timbalan, agung dan semua sekalilah Jadi pendekat pendirian PAS dengan jelas berdasarkan surat Presiden PAS kami mahu struktur perikatan nasional kekal sebagaimana di dalam perlembagaan tak boleh diubah kalau diubah ianya satu unconstitutional satu tindakan yang tidak berperlembagaan dan mungkin satu tindakan boleh diambil oleh pihak berkuasa terutamanya pihak ROS pendaftar pertubuhan that is very clear dan itulah keadaannya. Ya. Yeah. Okey. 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 Okay. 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 Uh, okay. <laughs>